Hai, dia saya di sini. Jalan tar, jalan tar. Okey ya uh, kebelakangan ini kita ada melihat uh, agak kecohlah uh, di uh, media sosial uh, di mana memperlihatkan peniaga-peniaga uh, jalanan uh, yang gitu marah ha uh, kerana mereka dikasari oleh uh, penguat kuasa uh, di BKL ha uh. Uh, ada yang mereka tidak puas hati, yang mereka hanya nak menjual air mineral eh, di dataran Melayu uh, Didatangi oleh uh, penguatkuasa di BKN dan merampas botol-botol uh, uh, air mineral uh, Pergaduhan di Jalan Tar uh, uh, Orang kata apa, uh, dengan uh, memperlihatkan uh, penguatkuasa di BKL juga uh, uh, begitu agresif Haa uh, Uh, dan kes yang terbaru adalah uh, kes Abang Belon uh, di mana dikasari dengan begitu hebat oleh uh, DBKL. Okey, uh, kebelakangan ini ya saya melihat uh, um, ada sesuatu yang tidak kena. Tadi pun saya bersembang dengan sahabat saya orang lama dalam kerajaan uh, berpencin. Dia kata dekat saya, Datuk uh, DSA, uh, saya melihat uh, uh, apa yang berlaku kat atas DBKL dalam seminggu dua minggu ini macam ada satu konspirasi eh, uh, Untuk uh, menjatuhkan ataupun uh, uh, Memainkan sentimen uh, yang mana uh, Penguatkuasa di BKL ini uh, Begitu zalim uh, kepada penegak-penegak Melayu uh, Apa yang saya nampak begitu uh, Ini adalah satu macam orang kata apa gerakan uh, Untuk menjatuhkan uh, Menteri uh, Wilayah ataupun memburukkan imej Menteri Wilayah uh, Datuk Bandar di BKL dan di BKL itu sendiri. Uh, kerana apa? Ya, kita sedia maklum uh, di BKL telah mengambil langkah proaktif uh, dengan uh, memotong katil-katil uh, Bazar Ramadan, uh, Bazar Adil Fitri yang dulunya cas mereka agak zalim, uh, agak agak kejam uh, dengan cas yang berbelas ribu untuk berniaga di tapak-tapak yang diwar-warkan oleh uh, DBKL uh, Kalau dulu ya tapak-tapak DBKL ini diuruskan oleh persatuan-persatuan penjaja uh, Mereka ini uh, terdiri daripada orang yang ada yang berpangkat Datuk Seri Saya pun pelik juga tuan-tuan Datuk Seri jaga uh, jaga uh, persatuan penjaja Datuk-Datuk jaga persatuan penjaja Saya pun agak-agak muskil juga Ha, mereka ni sebenarnya nak apa. Jadi uh, ya ya uh, mereka cukup marah eh, kepada menteri uh, wilayah uh, Datuk Sri Dr Zaliha mengenai isu kerat katel ni. Eh. Saya kata ayat senanglah ayat orang tak kerat katel maknanya katel tak boleh cari makan. Ha, jadi mereka mungkin marah. Ah ha, berkata tak boleh jadi macam ni eh, kalau kita ada menteri macam ni mati kita. Ha, menteri Madani ni. <laughs> Ya, saya melihat ada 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 kecenderungan eh, ke arah itu yang kalau dulu tak ada tuan-tuan. Eh, dulu tak ada kes ini yang di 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 di, di upload eh, di dalam eh, di dalam media sosial yang eh, dan tindakan-tindakan yang agresif eh, setiap hari ada saja eh, masalah dengan penguatkuasaan di BKL bagi saya ya di BKL ini dia memainkan peranan uh, eh, dalam menguatkuasa Uh, pelenggar penegok haram mungkin pelenggar-pelenggar jalanan, uh, tapi bagi saya sekarang ini kita berada di dalam dunia yang begitu dinamik. Kita sekarang ini berada di dalam kerajaan madani yang salah satu daripada kerangka madani adalah eksan eksan. Jadi bagaimana sebagai uh, apa nama badan pengawasoh yang yang dipertanggungjawabkan? Uh, untuk membendung uh, isu ini ataupun untuk menolong uh, peniaga-peniaga kecil, peniaga pengjalanan ini untuk berniaga secara sah. Dan banyak juga rungutan uh, apabila berlaku kes-kes uh, yang begitu agresif ini, uh, orang Melayu akan kata, "Woi, uh, DBKL, hangpa pi ni pi sebu dekat pasar borong Selayang." Saya pun ingat juga. Rupanya pasar borong Selayang itu dikatakan banyak uh, rongia orang-orang uh, ria yang berniaga dan kes ini berlentan. ramai eh uh, pendatang-pendatang asing yang berniaga di pasar borong uh, di kawasan kawasan pasar borong uh, diberi lesen uh, tidak diganggu oleh DBKL ini apa yang diperkatakan oleh peniaga-peniaga Melayu yang begitu marah dengan DBKL eh uh. kalau orang Melayu hangpa mai hangpa mai tangkap hangpa henyak mereka uh, jadi isu dia sekarang ini bagaimana uh, kementerian wilayah ini uh, terutamanya menteri uh, wilayah Datuk Dr uh, Zaleha ini untuk uh, mengawal perkara ini jadi menjadi lebih buruk memang memang uh, benda memang dia orang buat itu salah kerana tidak ada lesen tetapi kalau perkara ini berulang uh, saban hari saban minggu uh, mengenai isu uh, orang kata apa DBKL ini zalim kepada apliga-apliga Melayu dan saya melihat juga Mufti Perlis. Saya pun tak tahu Mufti Perlis ni dia bukan orang politik ada masa dia sokong, ada masa dia sanggah. Bagi saya hak is hak, batil is batil. Dan saya sendiri menyokong cara pendekatan Mufti Perlis kerana bagi dia dia tidak bias. Saya sendiri tidak bias. Kalau sesuatu yang dilakukan oleh Uh, agensi kerajaan atau agensi yang bernani itu bagi saya tidak betul saya kritik, tidak ada masalah jadi dalam isu uh, mufti ini, dia mengatakan dalam isu kuil uh, dalam isu kuil boleh pula kita berdiplomasi uh, bertahun-tahun uh, kita boleh melayan cara, uh, isu kuil uh, terutamanya dalam isu yang terbaru itu mengenai kuil di dalam masjid India dengan syarikat Jekyll Uh, dengan pemindahan dengan masjid madani Tapi dalam isu penegak kecil-kecilan ini uh, kuasa begitu keras uh, Begitu keras uh, Bagi saya dia kata, mufti kata begitu zalim Zalim pun ada Jadi kita tak nak Perkara ini berulang dan akan uh, Memberi imej yang negatif kepada Kerajaan madani Kita tak nak begitu sebab apa kerajaan madani ini bagi saya adalah satu kerangka yang cukup hebat. Cuma yang di bawah ini yang uh, bersifat penguasaan ini harus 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 sangka tapa uh, uh, mengambil pendekatan bagaimana kita nak membawa sifat eksan ini uh, kepada penegak penegak jalanan untuk mereka di di dihalalkan, uh, disahkan kan bagi saya bagilah peluang mereka menegok apa sahaja yang tidak menyaling undang bagi mereka menega dan kita sebagai badan harus memikirkan cara mana untuk mengalarkan mereka bukan hanya mereka jadi apa yang diperkatakan oleh sahabat saya uh, ada macam konspirasi dari penegak penegak Melayu ini untuk untuk menghentam kerajaan uh, untuk untuk um, Melahirkan ketidakpuas hatian Dan akhirnya uh, Orang Melayu akan membenci eh, Kerajaan Madani Saya tidak mahu perkara ini berlaku tuan-tuan uh, Pendegar-pendegar kecil ini juga Mereka ingin hidup Ada kelangsungan uh, Dan mereka mungkin ingin menambah pendapatan Cuma Pihak kita Macam mana nak menghalalkan Itu saja Dan Dan um, kalau perkara ini berlalutan, saya melihat ini tidak memberi uh, imej yang bagus kepada kerajaan madani. Takkan perkara ini uh, PMX nak kena PK, kan? Isu-isu uh, uh, yang boleh diselesaikan di peringkat uh, kementerian, di peringkat menteri. Jadi bagi saya, come on lah, eh. uh, tak, uh, something has to be done lah kita harus merombak kembali cara dalam perlesenan cara di dalam orang kata apa membawa ataupun memberi nafas baru kepada peniaga-peniaga jalan ini supaya mereka juga dapat menyumbang kepada kerajaan dan juga mereka dapat menambah pendapatan dan akhirnya mereka tidak rasa kerajaan ini menghimpit mereka Ha, kalau orang boleh melega boleh dapat duit bagi saya rasa mereka akan menyukai kerajaan madani. Ha, itu yang saya cakap tadi eksan. Eksan. Jangan kita duduk sebut madani madani madani. Ya macam-macam M tu apa dia, A tu ada apa, ha, D tu apa dia. Semua ada makna tapi bagi saya yang terbaik adalah eksan. Ha, kita sebagai badan kerajaan ini sebagai penjawat awam kita ada mesti ada eksan eh, dalam menyelesaikan perkara-perkara yang kadang kalau tidak ditengani dengan baik eh, ini akan membolehkan eh, eh, ketegangan berlaku. Wow, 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 lelak pakar motivasi sekarang eh, di SE. <laughs> cai, cai, cai.